Assalamualaikum, salam sejahtera, selamat pagi, petang atau malam. Okey, video ni lanjutan daripada video sebelum ni. Saya terlupa nak bagi satu tip lah. Satu tip, kalau kita terkena racun daripada ulat bulu. Okey, racun daripada ulat bulu, kalau kita terkena daripada dekat kita punya kulit ni, kulit yang ada bulu roma ni lah. Bila terkena racun ulat bulu, dia akan rasa gatal. Gatal dia akan naik mengelembung dan rasa memang cukup gatal. Ini yang kita kesan kalau kita terkena ulat bulu lah. Okey, ni saya cuma nak bagi satu tip lah. Tak perlu ubat ke apa, tak perlu. Just kalau contoh terkena bahagian kulit yang ada bulu roma ataupun bahagian-bahagian badan yang lain, cuma anda perlu contoh terkena kat kawasan tangan ni, anda cuma perlu gosok saja. Gosok tempat yang terkena racun yang gatal ulat bulu ni dekat rambut. Okey, kat rambut ni contoh. Kalau contoh kawasan badan yang lain, bahagian lain yang kena ulat bulu, anda cuma perlu panggil orang lain. Ya, tonyoh. Suruh dia gosok kepala dia dekat kawasan bahagian yang terkena ulat bulu tu lah. InsyaAllah dalam masa sejam dua jam tu dia akan hilang gatal tu. Okey, ni kata tip lah. Semoga tip ni bermanfaat pada anda semua. Saya cuma kongsikan apa yang saya buat, apa yang saya tahulah. Okey, kita berjumpa lagi dalam episod yang selanjutnya. Sebelum tu, mohon tekan butang subscribe, tekan butang loceng, like, share dan komen. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum.